Bagaimana dudukan jenazah ketika berada dalam rumah sebelum dimandikan? Sama ada menghadap kiblat atau mengiring ke kiblat? Dua-dua boleh. Menghadap kiblat dengan ngiring gini. Ngiring. Macam bola dalam kubur boleh? Kepala dia ni tengok tak kena. Tak? Ha, boleh. Dengan rusuk kanan di atas bumi, rusuk kiri naik tak ke langit. Faham tak ke? Ha, boleh. Kalau tidak buat lagu tu, maka kaki hadap kiblat, kepala sunat tinggikan sikit dengan letak pakai patah. Dia kata kaki tak apa menghadap kiblat, kau rata tak boleh. Mazhab mana pula kaki tu tengok kiblat ni? Bacalah Facebook ni. Faham lagi? Boleh, yang tak boleh kaki hanjur kepada mushaf. Ah, ulama kata. Kaki kiblat dah salah sembahyang orang sakit belunjur tak kiblat. Orang sakit nak mati. Faham? Uzur, neh. Orang yang dalam keadaan nazak sunat kaki menghadap kiblat. Neh. Ah. Dia tengoklah wasak-wasak barang bang, neh.